gerak jangan bola mati. Bagi dia bang tu. Yes. Yes. Cik, you know saya cik. Bagilah dia tolong. Bagi dia tolong. Jatuh baru boleh main. Ha. Kamu lah jangan kontrol jangan kepada kawan. Pasti kepada kawan. Tapi ni kalau apa kena bumping dah banyak waktu dia main. Yes. Mana Win?